Bunda. OMG, SanciiNano. Awan Nano. Smoke, smoke. Yo, you can do this. Turun. I low, I make it. Ya Tuhan. Jajak. Eh, terkejut. Tak. Hah? Tadi ada flag, kita nampak. Weh, kita nampak. Pandai. Baik, gig ya, gig eh. Top A dia. Top A dengan Top A. Top dia dengan toilet. Ada ya, kira. Kat kanan. Nice. Yes. Run away. Ada top, top B. Lelek. Top B. Baiklah. Yeah. Okay, nice. Yeah. Satu head. Bawa ini. Alah. Ira. Ira. Bodoh nak. Masih. Oh, dia apa? Adik. Masih bila dia beli mic tu? Nah, setlah. Masih bila dia beli mic tu? Set. Ah. Beg dia besar lah. Beg apa? Beg. Beg belakang dia besar. Macam mana? Beg apa yang besar? Beg belakang! Mana dapat? Belilah. Besar sangat. Ada bawah. Sakit ada perut. Nice. Aduh. Nice. Bodoh lah nama. Dia banyak-banyak beg tu yang dia beli. Nak balik kampung ke? Hai. Tak apa je dengan bajet. Sialah nama. Hai. Top ada. Top A dia pun. Ada. Allah jatuh bawah. Bangok. Betul lah. Best step. Hai. Jangan gelapnya sangat. Batuk lagi. Siapa? Mission accomplished. Bengol lah nama ni. Asal dia beli beg tu. Kau tengoklah beg dia. Dia ikan dulu. Kan dia besar tu. Besar lah. Lebar. Habis malam lagi besar ni. Character si Ais. Alamak. Gas ni pedih. Ah, sudah. Mati. Ah. So far. Tiga je lah. Bengok lah. Mission failed. Kau naik atas bos? Aku berhantar tadi naik atas. Lepas tu kau leak ke atas tu. Leak ke sofa bongok. Kau pergi ke sofa. Stop tadi. Tak ada. Haa, gas sikit tak ada. Aduhui. Banyaknya gas. Apa? Alah, sofa ada, Fira. Sofa? Hai, hey, best step. Eh, sama lah. Aish. Eh, apa ni? Main belakang. Macam tu. Woi. Mana dia dah?
Semua buku teks. Wah, buku teks kan. Tapi ya. Lambat ah. Lambat, nak relax sangat. Tapi tak ada relax je tu. Jangan set. Saya speak in ekip. Mission failed. Aku ni atas apa kau smoke lah. Kau smoke lah. Tobi ya, kira. Ada ke? Tahu eh, depan ai. Ya, oh, hai. Top, top B satu eh. Tak tunggu, jauh lagi top mid, top mid. Top, set apa? Dia dekat ni, dekat top A, top A. Tak ada orang, lah. Top B tak ada. Budak jauh. Dia duduk tengok. Tengok kau. Sian ni pergi mana? A bomb has been planted. Lah. Dalam A pun ada. Oh, dia ada sniper ni eh. Nice try, nice try. Ho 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 ho, langsi langsi. Sian ni siapa? Yo! Tak ada kit eh? Lol. Siannya dia. Bi. Ramai bawah. Soalan bawah, soalan bawah. LB tak ada, LB tak ada. LB tak ada, soalan bawah. So far, so far. Kau tengok long, kau tengok long. Kau tengok long eh, mas? Dah, dah. One more long eh. Kau tengok LB. Oh. Ada ni, saya kau lagi, bodoh sini. Serius lah. Kau duduk, duduk, duduk. A bomb has been planted. Eh, lambat masuk. Dia tengok aku tadi dulu, bukan ada orang pun. Kanina. Top clear. Lagi eh, Fira? Jangan rasa. Stay. Dekat sofa satu. Sofa satu. Nah, balik, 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 balik. Ah! Nah, nah, nah. Tak apa, tak rasa. Ala top sofa, top sofa, top sofa. Dekat top A, top A, top A. Top A, top A. Shotgun tu. Ada atas kepala kau, atas kepala kau. Dekat bawah.
granted. Dia pakai sniper ke sebelah celah. Nice. Mission accomplished. Take no prisoners. Gas, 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 gas. Bila tu, bila tu, bila tu. Alah, nampak ni. Tak ni. Semua, semua pergi A. Sakai lah buat. Siapa jaga macam tu? Awal dah. No. Defense. Bawah. Double kill. Ada lagi, ada lagi. Bawah. Rasanya. Ada tak, ada. Bidi, bidi. Awal nak rotit. B eh, B. Top, top so far tu. Aih, so far, so far lagi. Top. Dia main camp dulu dah, mana ada dia orang rush dulu. Tak payah panik. Pada si top power, top power. So far tu. Top clear, top clear, top clear, top clear. So far tu. Dah last, saya tak tahu main. Mission accomplished. Yee. Nice, nice. Rock and load. Dah, waktu semua ni atas harnet. Weh, bi. Bi, LB. Bila masuk kan? Bila masuk kan? Entah. So far ada di bawah ni. Stay. Tak, yang budak ni dia turun dah nampak nama kat sini dia turun buat apa. Bodoh sial. Kenapa aku malah kalau tak sempat. Diam. Duduk atas tu eh? Kira. Stay. Kat A tu. Tak, dia kena ikut. Kat sok, kat Vira kat tu. Vira. Alah, B satu. B satu, B satu. B satu, B lah. B set eh, B set. Vira jap. Awal. Nice.